bersama saya. Hari ini saya nak buat aiskrim. Tahu bahan-bahannya? Jom tengok bawah. Bahan-bahan mulakan dia adalah susu cair, susu pekat, esen vanila, pisa coklat, pisa pisang, overlay, pisa pandang. Mula kita bubuh susu cair satu ting. Kita bubuh susu pekat setengah ting. Kita masukkan overlay satu sudu kecil. Kita masukkan pisa esen vanila satu sudu besar. Lepas tu kita mesin. Kita blend sampai pekat. Oh dah okay, hey. Blend sampai pekat kan. Bahan-bahan kita mesin tadi kita bagi dalam 3 bekas. Okay, 3 bekas ni kita asing sebab kita nak top pisa je. So yang coklat kita letak dalam bekas pertama, yang pandan letak bekas tengah, yang pisang letak yang nombor 3. So kita letak satu sudu kecil. Later. Okay, so ni lah rupa skin kita. Dah sabar nak makan. Kalau korang nak tahu rasa macam mana, korang kena buat sendiri eh. Selamat cuba. Jangan lupa like, share and subscribe.